Assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome back and welcome back to my YouTube channel Farhan Ramli. So hari ni apa game yang kita nak main? Kita nak main game, apa nama game tu? P-Face Challenge P-Face. Tak tahu. Dia lebih kurang macam ni lah. Korang tengok video dia. Macam ni lah lebih kurang game dia. Mana video dia? Itu dia. Okay guys, so lebih kurang macam tu lah game dia. So sekarang kita nak buka dulu. Kita nak unboxing dulu barang tu. So aku baru aku order. So barang tu baru sampai tadi. So kita terus buat game ni. Let's go guys. Okey, dah siap. Jom kita main. Alright guys, so jom kita start dulu. Aku bagi anak-anak aku main dulu sebab nanti kalau dia orang tengok mak bapak dia kena, dia orang tak nak main, nanti dia orang takut. So kita kenakan dia orang dulu. Okey, first kali kita ada whipping cream, ditaja oleh duit sendiri. Okey. So jom kita letak whipping cream. So hampa lawan noh. So kita tengok siapa yang kena. Aku suka ni. Kita test dulu. Ha? Ni main betul-betul tau. Bukan tipu-tipu macam tadi training tak ada dah. Sama-sama lah. Tak keluar pula dia. Ada dah. Lagi. Dedangnya. Okay. Tadi kalau sampai dekat muka ada yang gila. Sama-sama. Jangan tekan lagi, Tak apa, ni Baba tolong apa ya? Baba tolong, buat. Cepat. Tak takut, tak ada. Cepat. Okey. Takut apa, bukan sakit. Apa yang dia sini? Okey, so kita kena buka spek . Nampaknya anak aku Firas memang penakut. Susah betul nak ajak dia main game. So akulah yang akan lawan dengan anak aku yang okay. Apa kamu? Cepat. Apa? Okey. Eh, kejap. Tak letak lagi. Tapi sini. Kejap. Sekejap. Ni untuk anak aku, bini aku tolong tekan. Jangan tekan sampai runtuh benda ni. Sekejap, Firas. Okay, I'm ready. Okay, 1, 2, 3. Ada air sini. Lap adik. Nampak tak kita main tipu? Okay guys, so sekarang aku nak fight dengan bini aku pula. So kita tengok apakah hasilnya. Janganlah kena kagum. Tengok banyak sangat. Nasib lah. Okay, kita start dengan kiraan 3. 3, 2, 1. Jatuh pada hati, jatuh. Weh, mana boleh lari? Main tipu lari. Sebenarnya. Tak ada macam ni. Lari. Kecoh. Okey, lagi sekali kan. Tadi dia main tipu, dia pergi lari. Mana Haji? Okey. Pulang daripada 3, 2, 1. Mana boleh? Ya Allah. Bukan macam tu sampai dah. Sudah sampai dah lari macam tu mana boleh? Semula. Yang laju ni kecoh ah. Kita drama mesti dah laju tangan. Abang dah 2 kali dah dia lari kan. Main tipu kan. Mama tekan dulu. Okey, lagi sekali kan. Mama tekan. Okey, sekejap. Okey, 3, 2, 1. Tak haji lah benda ni, tak kuat. Dia tak sampai lah benda ni. Masa kena tukar ni, dia kena 2 belah sini ni.
Kena duduk belah mana? Duduk belah sini pula lah. Awak pula? Rasa tu tak kuat tu. Tukar. Taci geng, aku tak puas hati geng. Okey geng. Okey. Sekali lagi. 3, 2, 1. Wey! Wey! Tak kena lah. Dia kena keluar macam tu. Macam mana? Betul lah. Tipu ni, jangan beli, tipu. Keluarkan lagi muka. Keluar lagi muka. Okay guys, kita tak buat hati guys. Tak payah tekan laju dah. Nampak game ni macam tak menjadi je. Berat aku. Ya ke? Berat banyak. Keluarkan sikit muka. Okay. Depan lagi. Habis depan lah ni. Nantilah sekejap. Kejap. Ada tawa. Jangan tertekan lagi. Jadi apa yang buat macam tu lah je bagi bawa kena. Okey. Dia kena muka bawa. So sekarang kita nak buat anak aku tolong tekan pula. Haa meh. Kau tekan betul-betul eh. Ini dah lah slow. Ada yang ihim. Ada yang tekan ni. Ini tekan ni. Haa ada yang tekan ni. Haa tekan kat bawah. Okey ready. Tekan sini. Okay, okay. Kejap. Okay. Buka macam tu. Okey, 1, 2, 3. Haa, kau kat. Tak kena, geng. Nampaknya geng, game ni tak macam tak best lah. Berat lah. Dia berat ke macam mana tu? Dia tak support geng, tak kena muka sangat pun. Tapi anak aku tadi kena. Haa, pelik juga. Sekejap. Ada yang laju kan kena tadi. Okay guys, so kita nak buat balik tapi kita tak nak pakai benda lah ni sebab muka tak sampai. So kita buang je tak payah pakai benda tu. Atas sikit. Okay, jom kita lawan lagi sekali. Sit down. Muka depan sikit. tangan ni tepi lah, main tipu kan? Tak sampai leher. Okay, permulaan daripada kiraan 3, 2, 1. Cemulu sikit. Ini rosak ni. Sekali lagi aku tak buat hati. Sekali lagi geng. Okay, dah. Oh, jangan membazir. Okay sikit abang. Okay guys. Abang cakap mama. Sekali mama. Lagi guys. Okay, abang ada yang cakap Baba. Baba. Abang yang cakap mama. Okay. Kiraan. Jangan tutup anger. Kiraan daripada 3, 2, 1, go! Tuan-tuan dan puan-puan, itulah suara Mak Lampe dalam kisah seram malam Jumaat. Yang sikit! Mama menang lagi, come on lah! Tak, belah kanan ni rasa dia. Belah kanan pula. Sekali lagi. Okay, sekali lagi. Dia tukar position, dia duduk belah kanan pula. Pula. Okay, dah. Okay, kita nak tengok betul ke tak betul belah kanan ni problem. Kepada seller kat Shopee tu rasa belah kanan ni problem tau. Okay. Kalau aku kalah juga kali ni, seller tu betul lah aku yang tipu. Okay. Permulaan daripada kiraan 3. 2, 1, mula! Kena! Okey guys, itu sahaja untuk game kali ni. Nampaknya okey, benda ni boleh. Kalau korang nak beli, korang boleh klik link dekat bawah. Dekat Shopee aku akan letak link dekat bawah. Kami ni memang have fun lah kalau kita nak main dengan family.
Cuma aku rasa korang tak payah pakai benda ni lah. Sebab kalau pakai benda ni macam tak sampai. So korang letak lagu. Korang kena letak ke depan sikit. Oh dia sampai. Alright gang, itu sahaja. Kalau korang ada game apa pula korang nak request lepas ni, korang boleh drop komen kat bawah. Korang boleh request game apa pula nak kita orang main lepas ni. Okay? Don't forget to like, comment, share, subscribe. Okay, kita jumpa lagi for the next video. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye.